apa ya? Search for a caption. Conquer the Titan. Kita assassinate dulu orang ni. Aku kanan. Satu. Tiga. Stay dah. Cool. Cool teruk lah. Depan-depan ni. Go. Bush, bush, bush. Dekat camp. Sekejap. Kena arrow eh. Mata arrow eh? Oh, okay, okay. Macam mana nak buat eh? Yeah. Tapi apa dua lah. Sekejap. Masih serip. Kita boleh kill orang dan orang ni. Komono wo mitsuketa. Dia ada ni, dia tak ada, kita tak ada lagi. Kan ada bell semua kan. Aku try assist ni. Claude ga tadori tsuita no wa mou kono bourui da ga Kita boleh lawan ni, Eh, tak ganti, aku ambil kanan ambil kiri. Arrow. Dah, kita panjat. Assassinate. Dia orang tak pesan kot. Nice, dapat. Nice, stab dia. Samurai. Jom. Macam nak tengok objektif eh? Aku tekan apa? Oh, tekan win. Okay. Okay. Mokuhei no manaku. Ada orang. Kurai homura ga yadotte oru. Tamashi ga tsunagarete iru shirushi da. Aku mikiri. Noroareta mokuhei wa. Nara kedama. Musubi wa tokareta. Depan ni. Hatashite nigruma wo mitsuketa ga. Tago no sugata wa nai. Yuiitsu no tegakari wa sharin no ato. Sore wa mori no oku ni tsuzuite ita. Iza Claude wa futago wo sukui dasu beku sharin no ato wo ou. Woah. Cool lah. Sumpah cool. Okay. Cool. Boleh jom. Just slow. Allah.
lawa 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 lawa. Wah, benda smoke bomb. Dia kena pergi mana ni? Depan, depan ni. Sama dia, sama dia. Aku pun kena error juga. Aku try SS ni depan. Okay, semakin main. Ow! Banpei wa subete homutta. Ato wa Niguruma wo shiraberu nomi. Niguruma kara minoke mo yodatsu mono wo mitsuketa. Ikutsu mono shin no zo. Futago tachi kara nuki torareta bakari no yō da. Toki sude ni ososhi. Da ga ikisaki wo shirabeneba. Jump. この真の像を取り込むことで兵たちは互いを結び合わせる力を手に入れた。つまりたとえ一人倒れたとしても片方が生きている限り決して死ぬことはないのだ。クロードは敵の先陣を見つけた。残虐な猛虎兵を許してはいけない。好き好き。これはロングミッションね、ショートミッションね。Tapi tak syok lah dari error-error ni. Okay, hasil sendiri dalam bush lah. Kita kena masuk camp eh? Dia orang pasang. Mampu ya lawan lah. Ikuso. Mana? The enemy is at war camp. Bunuh semua orang lah. Hey. Mana orang? Oh, dia apa ni? Kau semua, kau semua. Nice dulu, aku suka assassin ni dari tu. Got that.
Tak pernah pergi ke Mertawa. Rancai. Rodo ni kanawazu. Teki wa kuchi hateta. Tsushima no futago ga kuimono ni sareru koto wa nakunatta ga. Yori ooki na wazawai ga mada ugomeite iru. Tamashii o musugi awaseraleru no wa Hanya というあやかしだけのはず。だがそれは別の機会に語ることとしよう。ねえねえ。にもる。行ってこい。